Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini berita paling menggemparkan seluruh Malaysia, bahkan pastinya akan mengejutkan. Najib Tun Razak, Tun Mahathir Mohamad, Muhyiddin Yassin Anwar Ibrahim. Semua Perdana Menteri yang masih hidup pasti terkejut dengan berita pemergian Allahyarham Pak Lah hari ini. Pak Lah atau Perdana Menteri kita yang paling kita ingati ini sah kembali ke rahmatullah. Bekas Perdana Menteri yang kelima, Tun Abdullah Ahmad Badawi, meninggal dunia pada jam 7.10 malam tadi di Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur pada usia 85 tahun. Perkara itu dimaklumkan oleh bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin yang juga anak menantu Abdullah. Semoga Allah mencucuri rahmat ke atas roh Allahyarham dan menempatkan roh Allahyarham dalam kalangan orang yang beriman dan beramal soleh. Al-Fatihah, katanya. Maklumat lanjut mengenai pengebumian dijangka dimaklumkan dalam masa terdekat. Pak Lah atau Abdullah yang mesra dikenali sebagai Pak Lah dilahirkan pada 26 November 1939 di Bayan Lepas, Pulau Pinang. Allahyarham memegang jawatan Perdana Menteri dari 31 Oktober tahun 2003 hingga 3 April 2009, menggantikan Dr. Mahathir Mohamad. Sepanjang pentadbirannya, Abdullah ataupun Pak Lah memperkenalkan konsep Islam Hadari dan menekankan pembangunan modal insan serta integriti dalam pentadbiran. Sebelum menjadi Perdana Menteri, Pak Lah berkhidmat dalam pelbagai portfolio termasuk Menteri Luar dan Menteri Keselamatan Dalam Negeri. Abdullah meninggalkan seorang isteri, Jane Abdullah, dan 2 orang cahaya mata hasil perkahwinan terdahulu dengan Allahyarhamah Endon Mahmud. Anak perempuannya, Nori Abdullah, mendirikan rumah tangga dengan Khairi Jamaluddin. Sama-samalah kita doakan semoga roh Allahyarham ditempatkan bersama dengan orang-orang yang beriman. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa doakan Al-Fatihah kepada Allahyarham. Jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selepas 30 tahun, akhirnya kapsul masa yang ditanam oleh Perdana Menteri pada waktu itu, yaitu Tun Mahathir, akhirnya disolongkar, dibuka. Namun mengejutkan, saya kongsikan dengan Anda apa sebenarnya yang ada di dalam kapsul masa tersebut. Ada netizen yang menyebut bangga dengan kapsul masa tersebut. Ada juga netizen yang menyebut apa yang ada dalam kapsul masa itu semuanya macam tidak berguna. Ada juga yang mengatakan ianya seperti hanya unboxing membeli barang di Shopee. Dan ada juga yang kata nilainya betul-betul tidak memadai untuk ditunggu. Apa pula pendapat Anda tentang unboxing kapsul masa oleh Tun Mahathir Mohamad? Malangnya, barang yang ada dalam kapsul masa itu benar-benar mengecewakan ramai pihak. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa bagi mereka yang ada gout, kencing manis, tinggi darah, tekan butang produk yang dalam video ini dan Anda beli kena ianya adalah produk yang sangat mujarab. Harganya murah dan terbukti berkesan. Saudara, kata Mudalib Uthman, kapsul masa dah macam unboxing tak menjadi. Saya tonton siaran langsung kapsul masa Menara Kuala Lumpur yang dibuka semalam dan terus rasa kosong. 30 tahun kita tunggu untuk tengok pamflet, brosur, kad jemputan, gambar rasmi dan pen mata kristal. Rupa-rupanya saudara-saudara sekalian, dalam kapsul masa tersebut hanya diisi barang-barang seperti pamflet yang memiliki muka Mahathir, seakan-akan merasmikan bangunan tertentu, browser,
kad jemputan, gambar rasmi, dan pen mata kristal. Ada yang bertanya-tanya, apa nilai pamphlet tersebut, browser tersebut, kad jemputan, gambar rasmi, dan pen mata kristal itu? Tiada benda lainkah yang lebih bernilai yang boleh dimasukkan di dalam kristal kapsul ataupun kapsul masa itu? Ada juga netizen yang menyindir kapsul masa itu dengan mengatakan lebih baik masukkan toyol di dalam kapsul masa itu, lebih bermakna, kata mereka. Berbanding dengan pamphlet, browser, kad jemputan, gambar rasmi, dan pen mata kristal yang dimasukkan dalam kapsul masa itu. Ada yang cakap, bagus tangkap toyol, masukkan di dalam. Entahlah. Maaf cakaplah, kata beliau. Ini bukan kapsul masa. Ini macam isi laci meja Safik Halim. Kau kaut semua, sumbat masuk dalam tong logam dan tanam. Kapsul masa sepatutnya jadi jendela emosi dan sejarah, bukan katalog promosi. Saya beri contoh kapsul masa tempat lain. Nomor 1, kapsul masa MIT di USA. Ditanam pada tahun 1957. Yang mana kapsul itu menyimpan surat dari ilmuwan, teknologi yang belum ada masa itu, dan prediction masa depan. Wah, ini paling bagus. Saya setuju kalau kapsul masa yang ditanam pada masa akan datang ataupun yang ditanam 30 tahun lalu ini menyimpan barang-barang seperti ini yang bernilai, yaitu surat dari ilmuwan, nasihat kepada kita semua, generasi muda, teknologi yang belum ada pada masa itu, yang diramal akan ada 30 tahun lagi, dan paling penting, ramalan masa depan yang dijangka berlaku pada 30 tahun akan datang. Malangnya, apa yang tersimpan entah apa-apa. Nomor 2, Oglethorpe University Times Capsule di Georgia, USA, menanam kapsul 1936 dan akan dibuka pada tahun 8113. Wah, yang hangpa tak salah baca. Ya, hangpa tak salah baca, kata penulis ini. Tahun 8113. Maknanya lebih kurang 7000 tahun lagi barulah kapsul masa yang dibuat oleh University Times Capsule ini dibuka. Ini barulah capsule time capsule. Betul, ini barulah, kata netizen. Ada dimasukkan di dalam kapsul itu, ada mikrofilm, karya sastra, makanan dalam tin, surat dari penulis besar. Ini barulah hebat. Barulah dapat kita bangga kalau dibaca pada waktu itu. Dan contoh yang ketiga, Westinghouse Time Capsule yang ditanam pada tahun 1939 menyimpan kain nelon, berita harian, biji benih, film, surat anak-anak kepada manusia masa depan. Di Malaysia, apa yang ada? Letak kad kawin dan katalog bangunan. Aduh, memalukan, kata netizen. Satu lagi, saya rasa tempo 30 tahun itu terlalu singkat. Sepatutnya tambah lagi 50 tahun atau korek lagi selepas 100 tahun. Barulah dipanggil kapsul masa. Lebih penting lagi, tunggu sampai semua yang tanam kapsul itu dah mati. Baru betul rasa sentimental dan penuh makna. Bukannya orang yang tanam, dia juga yang buka. Itu bukan kapsul masa. Itu adalah kenang-kenangan saja. Kenang-kenangan, kenapa? Contohnya begini, kamu ambil sebuah album, simpan 10 tahun, dan jangka Anda masih hidup, buka. Itu namanya kenang-kenangan, bukan kapsul masa. Kalau nak tahu kapsul masa macam mana, tiru yang macam ni, yang University Oglethorpe buat ini. Yaitu tanam pada tahun 1936, buka pada tahun 8113. Saya pun tak tahu kenapa mereka pilih 8113 itu. Adakah
mereka masih hidup, tentulah semua orang sudah mati. Dan kita pun tak tahu lagi bumi ini masih ada atau tidak, wujud lagi kepada itu satu. Dan kalau wujud pun tak tahulah macam mana bentuknya manusia, teknologi pada waktu itu. Dan itulah yang dikatakan kapsul masa. Sekarang kau tengok ia macam konten unboxing yang tak menjadi. Yang haram tak berbaloi, tunggu 3 dekad. Saudara-saudara sekalian, apa yang betul-betul mengecewakan ramai orang ialah apabila barang-barang yang ada dalam kapsul masa yang dibuka itu hanya membuatkan seorang jadi bangga, seorang jadi terharu, seorang jadi emosi, yaitu hanya Mahathir Mohamad. Yang lain hanya tercakap begini, itu sajakah yang di dalamnya? Bagaimana pula pendapat Anda? Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda.